lagi dalam beg. Hi guys, welcome back to my channel. Cantik lah. Tak nak bawa stick. Nak. Then you can go in front first. You tak payah masukkan meme dalam video awak lah. Okay. You no need to put meme in the video. Hi guys, welcome back to my channel. And today we are Mana ada? Mana ada? You didn't press. Tapi buat dia tunggu sebentar je. Kita ada bagi servis, dia akan tak tunggu lebih di sebelah kiri dia. Takkan kita nak pergi yang jauhnya ni lah. Kita ada bagi servis pun. Bagi servis. Dia bagi servis. Kita tak boleh jalan ni. Sebab kat sini kalau macam ni gayanya tak berat. Boleh kata saya boleh kata average dalam 10 minit nak kena move sebab dia orang dah tak nak bangun ya. Bila dah duduk tak bangun pun yang penting meja ni bukan tak boleh nak turun dia orang tak boleh. Sebab kalau tak saya ni dulu kan. Boleh nak cepat sikit lah. Boleh kan? Boleh jadi kan. Sebab yang ni pun dah lama tunggu sebentar. Jadi betul-betul juga yang tu mungkin. Tak ada kan? InsyaAllah. Dia kata tempat dia kata tadi masih banyak lagi. Jadi semua dapat kita lah senang kan enjoy anak-anak pun tak Cannot, it's only for the camera only can turn. Oh, is it? Tengok, you tak ada camera to turn. Paling you already stop baru got the camera. Okay. Boleh? You just have the back one lah. Boleh agak boleh. Boleh? Boleh masuk ni. Aku nak phone now. Bawa ni. Tak apa. Okey, go together. Okey. Baik breakfast kat depan. And then that is our hotel room. Basikal kan? Dia orang ambil kan, lepas tu dia orang tak bagi balik. Dia masuk, ada yang masuk dalam bilik kan. Kita nak pakai betul. Susah nak ambil kan? Dia nanti bawa masuk dalam bilik tau. Because besok dia orang nak pakai. Tadi sampai tu masih ada.
Basikal yang plastik satu tak ada malam tadi. Ya. Tapi dia lama kan. Aku pakai pagi. Semua yang dah habis. So this is good. Breakfast. Macam lah. Kat sini breakfast je bang eh? Breakfast kat belah mana bang? Kat sana? Oh, bawah ni. Oh. Okey. Terima kasih. Careful of the hot thing. Karina mana dia? Aku tahu. Sampingnya tu yang Malaysia. Malaysia and food. Hai. Ada ada. It's what? It's dekat mana? Dua eh. So kena ada fee tak? Kalau dia buat pakai per hektar, so bukan dia punya like how much to pay for ticket. Bukan, so F2 lah. This one. Kena register dulu ke? Kita tanya. So maybe it's a lot. Ya, tak. Okay, thank you. Abang Bukit dekat belah sini eh? Yang apa yang ada event pukul 2 nanti tu? Oh, Chinese cooking class. Satu je kalau yang event dia ambil je. Ambil je. Dia memang berosak lah. Oh. Sebelah yang tempat makan tu sekarang. Oh kat situ. Tak payah register lah. Itu masalah saya kena register lah. Oh, nak Kat pergi. siapa? Ada satu kampung dekat sana. Kena masuk dulu bilik dengan loket. Oh, masa tu on the spot. Bukan sekarang On the spot lah. It's better lah datang sama kedua macam satu. Ah. Mungkin kalau kedua tu dah pack. Yalah. Okay, alright. Terima kasih. Itu sama-sama. Tu nak jalan ke nak naik? Walk it off. Satu pusung tu. You, huh? Wanna walk? You bawa dia nak bicycle? Walk it off. Tu ramai je. Bawa dia nak dia. Oh, sewa.
You wanna wait for the buggy? Wait. No, Or you wanna walk? walk lah. Kenyang lah. Dia tu lagi kenyang. dia Exercise sikit lah. You guys didn't get this view kan yesterday. No. Kau pegang ni. Susah ni nak pegang handle pegang ni. Tak ada poket dah. Tak ada poket. Oh. Mama ni hand macam nak terbelah dua nak pegang. Kenapa kedua nanti pada iPad kan ni? Ha? Kedua nanti.